Welcome back to my channel. Nak dijadikan ceritanya, jangan lupa subscribe Nora. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Okay guys, assalamualaikum. So, kepada korang yang baru dekat channel ni, nama aku Iqmal Nur. Kepada korang yang dah lama dekat channel ni, mesti korang dikenal aku kan. Okay guys, first of all aku nak cakap terima kasih kepada korang yang dah klik video ni, dan kepada korang yang dah subscribe, like, comment and share dekat YouTube channel aku. Dan jangan juga lupa untuk tekan loceng tong. Sebab kalau korang terlupa nak tekan loceng tu, kalau aku ada upload video baru, nanti korang akan terlepas. Nak dijadikan ceritanya macam tu. Dan jangan juga lupa untuk follow korang dekat all my social media platform, dekat Instagram, dekat TikTok, dekat YouTube. Jangan lupa untuk subscribe nak dijadikan ceritanya macam tu. Okay guys, so macam korang dah baca dekat thumbnail, macam korang dah baca dekat title juga, hari ni aku nak buat reaction video daripada video channel True Horror Stories Point of View. Disebabkan lama dah aku tak buat reaction video daripada channel ni, sebab dia pun dah lama juga tak update lah. Bukan dah lama, macam agak dah lama lah dia tak update. So baru-baru ni dia ada update video baru, okay, daripada channel True Horror Stories Point of View. So apa benda channel? Channel ni memang seram. Siapa yang suka seram, siapa yang suka tengok video seram, siapa yang nak mengalami perasaan seram tu, korang boleh tengok video daripada channel True Horror Stories Point of View. So tanpa basa-basi, jomlah kita screen record. Okay guys, nak dijadikan cerita ni, sekarang aku dah buka dah video ni daripada channel True Horror Stories Point of View. So kalau korang belum subscribe lagi, korang boleh subscribe, okay. So memang video dia dekat YouTube memang menegak macam tu, eh. So kita akan tengok memang secara menegak. So tanpa basa-basi, jomlah kita start. Aku nak cakap, aku ni memang penakut. Aku bukan berani, eh, tapi aku memang suka tengok cerita hantu, eh. Aku memang suka mengalami sensasi seram tu. So som tanpa basa-basi, So jom tanpa basa-basi, jomlah kita tengok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kejap, kita tarik dulu pop socket ni, okay, supaya nanti handphone kita tak jatuh, ya. Kalau jatuh nanti kan naik je handphone ni. Ni lah satu-satunya handphone aku. Bismillahirrahmanirrahim. Kita start. Dia naik wheelchair, weh. Mami cakap tak ada susah nak cari ejen ni. Kena sekejap je kat sejak jumpa. Tak payah nak cari lama-lama. Nampak? Eh? Ha? Kita jap. Kau sabar. Aku punya pixel dia macam, apa ni orang kata, rendah sangat. Dia macam agak kasar-kasar sikit gambar dia. So, kita tukar sikit. Kita tukar kepada 720 ke? Okay? So, dia macam lawa sikit lah. So, kita start balik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, dia ada macam, barulah lawa, okay. So, okay, kau tengok, dia tengah naik wheelchair tu. Mami cakap tak ada susah nak cari kerja ni. Kena sekejap je kat sejak jumpa. Tak payah nak cari lama-lama. Cari kerja. Eh? Aku buka je tu. Masalahnya kan, tempat dia tu macam dekat house studio aku, dekat tempat-tempat belah bawah tu, kau tahu tak? Sumpah sama. Dekat bawah ni, dekat tempat parking. Siapa pernah tengok vlog aku, aku bawa korang pergi tempat parking tu, korang tahulah, okay? Mami. Cute lah. 1001 excuses. Okay. Just have that. But it's not safe. I keep telling her. You see, the place is so ulu kat sini. Ya Allah. Tak, okay. Dia berapa minit? Okay. Video ni 8 minit, ya. So, kau kena sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Habis she sama tinggal seorang-seorang. She should, I don't know lah. Penat lah. Tired of this. Careful. Okay, dia belok-belok. Okay, faham. Okay. Eh, apa ini susu sini? Ya. Oh, sakit mana? Oh, kaki dia patah, ya. Okay, aku baru nampak kaki dia patah. Tu aku pelik, kenapa dia naik wheelchair? So kaki dia patah rupanya, okay. Kau gitu je lah. Dia terlupa barang. Aduh, cepat. Okay, by the way, yang kawan dia ni terlupa nak ambil barang. So, dia tinggalkan kawan dia atas wheelchair dia dekat tempat ni. So, dia pergi ambil barang. Okay, macam tu. Kepada korang yang tak faham lah. Sorry. Kalau aku tak nak tinggal seorang. Apa tu? Ubat. Kuat, weh.
Wih kuat wih, aku jerit wih, aku boleh dengar wih sampai keluar tu. Bergema wih kat luar, sumpah wih. Aku takut orang marah. Tak, sumpah aku gelak kuat gila. Agak-agak orang marah tak eh? Tak kan, aku bukan kacau orang. Aku terkejut sebab aku tengok video ni je. So kita tengok. Sumpah kuat wih, aku jerit ni, aku boleh dengar bergema dekat luar tu. Okay, sambung. Dia kena tolak wih dengan hantu. Aku tak boleh lah wih, aku dah lah tengok sorang-sorang. Okay. Macam tu muka aku tadi eh. Macam tu. Wui. Jangan terkejut, Iqmal. Tak, roda dia tak relax. Roda tu tak relax. Kau tengok roda tu betul-betul. Kau tengok eh. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fatah. Ya Allah. Sakit je. Wih, bahaya wih, hantu kat luar negara. Ni dekat Singapura ni, tak silap aku. Bahaya sungguh eh macam ni. Boleh-boleh tolak orang pula tu. Tak lah orang tu tengah patah kaki. Patah ke terseliung macam tu lah, aku tak sure. Kasih kat aku takut dah wey. Sakit wey kaki dia. Kau bayangkan yang datang tu bukan kawan dia. Yang datang sebenarnya hantu. Ni. Yang ni rupanya hantu lagi. Ya kalau aku kena terberak dah kat situ. Thank you, Raya. Sakit tulang belakang aku, terkejut. Aduh. Bisa boleh. Thank you. Ni boleh kat situ. Takut. Tolak kat sana kau pun dah. Tolak sana. Dah, sana. Pergi sana. Tolak. Big ni jurang ni. Kau bayangkan tu bukan kawan dia weh. Tarik. Dia tengah tarik. Tak boleh eh. Aku takut. Kawan dia. Kau apa idea already not? Naya? Kawan dia. Naya? Kasih. Kena rasuk ke? Tak kan? Bukan begitu. Allah. Yang dalam kereta ada pula ni. Bodoh betul. Wheelchair terlupa. Jangan tinggal dia sorang-sorang pula dalam kereta lah. Dalam gelap ni aku pun tak nampak apa ni. Okey. Tak, kereta ni siapa bawa? Kereta ni siapa bawa?
Hello? Doa perlindungan dari kejahatan. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bi kalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Amin. Sesungguhnya makhluk-makhluk ini juga ciptaan Allah, dan Allah SWT juga turunkan doa sebagai perlindungan daripada kejahatan makhluk tersebut. Amalkan zikir ini pada waktu pagi dan petang. Semoga Allah SWT melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Okay, dah habis dah kan? Habis dah kan? Okay guys, nak dijadikan ceritanya macam tu lah. Tadi macam korang ada tengok aku dah react video terbaru daripada True Horror Stories Point of View. Okay, yang tajuk dia apa benda? Bertajuk The Accident. Macam tu tajuk dia, The Accident. So basically macam tu lah dia punya cerita dan point of view. Maksudnya dari sudut pandangan orang yang pernah mengalami benda tu, nak dijadikan ceritanya macam tu. Sorry lah kalau korang tengok muka aku macam buntut beruk tadi eh. So muka aku memang macam tu, nak dijadikan ceritanya macam tu. So semoga korang sentiasa berada di dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita berjumpa di dalam konten-konten seram noror ataupun konten-konten yang akan datang. So bye.